와우. Itu ke kelak bawah itu. Wow. Ya. Hah? Jalan, Bi, jalan. Jangan bising. Tak takut pun. Abang takut macam lagi lupa. Tak takut pun. Kita nak naik ke bahagian atas. Tapi kita tak ambil pakej naik perahu. Bibi nak dokong ayah tak? Nak dokong tak? Apa nak panjat sendiri? Mana pandi? Bukan. Tu di bawah tu ni. Ada fish, ada ikan nabi. Wow. Dah lah tu record ni. Cepat jalan, cepat jalan. Wow, tinggi ni Bi. Abang ambil gambar. Ibu terus jalan.